بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم، تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا وعن جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا Tuhan kami, Kau ampunkanlah dosa kami. Ya Allah, Kau ampunkanlah dosa kami. Ya Allah, Kau ampunkanlah dosa kami. Ya Allah, Ya Allah, Kau ampunkanlah dosa ibu kami. Ya Allah, Kau ampunkanlah dosa ibu kami. Ya Allah, Kau ampunkanlah dosa ibu kami. Ya Allah, Ya Allah, Kau ampunkanlah dosa ayah kami. Ya Allah, Kau ampunkanlah dosa ayah kami. Ya Allah, Ya Allah, Kau ampunkanlah dosa pasangan kami. Ya Allah, Kau ampunkanlah dosa anak-anak kami. Ya Allah, Kau ampunkanlah dosa keluarga kami. Ya Allah, Ya Allah, Kau ampunkanlah dosa guru-guru kami. Ya Allah, Ya Allah, di akhir hayat kami nanti, Kau izinkan kami menyebut kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, Kau terimalah solat kami. Ya Allah, Kau terimalah puasa kami. Ya Allah, Ya Allah, seburuk manapun kami, sekeji manapun kami, Kau pandanglah kami dengan rahmatmu. Ya Allah, sesungguhnya Kau Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.